بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang diraikan Tuan Imam, seluruh jatah kuasa Tuan-tuan Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana pada pagi ini kita dapat sama-sama diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sama-sama kita hadir ke rumah Allah, solat subuh secara berjemaah, dan kita talaqi Al-Quran secara berjemaah. Moga-moga dengan keberkatan kita mengaji Al-Quran pada pagi ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala panjang umur kita, beri kesihatan yang baik kepada kita, semua segala penyakit yang ada pada diri kita. Moga-moga dengan keberkatan kita mengaji Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala permudahkan kita untuk masuk ke dalam syurga Allah. Moga-moga dengan keberkatan kita mengaji Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berelak akhlak kita seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam, kurnia kepada kita anak cucu, isteri, suami soleh dan salihah, murah segala rezeki kita, ampun segala dosa-dosa kita yang lalu, hidup kita di dalam iman, mati kita di dalam iman, masuk kita ke dalam syurga Allah, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, jadi insyaAllah kita sambung talaqi kita pada muka surat berapa? 16 tu je. Baik, kita buka muka surat 16. Wattaba'u ma tatlu syayatin. Tuan-tuan sedian, sebelum tu kita talaqi surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baik, kita fokus pada huruf ain. Huruf ain tak boleh kita baca macam ni. Ain. Kalau baca ain, a'u, a'u, bukannya a'u, a'u, a'in. No, tuan-tuan sedang, ha? Jadi kebanyakan baca a'u, bukan a'u, a'u. Qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'u, a'u. No, maliki yawmiddin, iyaka na'bud, iyaka na'ka na'a. Nah, tuan-tuan sedang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بيت جدنا مدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Siratal ladhi, ladhi ni dah pulang, ladhi, dha, siratal ladhina an'am, siratal ladhina an'amta alaihim. Okay. Wairil mau, jangan baca ma'adhu, kalau baca ma'adhu ru'ain. Wairil maghdubi alaihim walau dhalin. Okay. Amin. Ya, baik tuan-tuan sekalian, muka surat 16 ayat 102 surah Al-Baqarah juzuk yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u. Jangan baca wattaba'u, biasa orang baca wattaba'u, bukan u. Ha, huruf ain. Tuan-tuan sekalian, tidak lengkap di sini sifat huruf ain. Kita baca ain, ain. Kita baca ain, ain. Baik tuan-tuan sekalian, kalau orang tu dia baca wattaba'u, kesalahan kecil, tak lari huruf, tak tukar huruf, masih lagi huruf ain. Ha, kesalahan kecil, bukan kesalahan besar lah. Tapi yang eloknya kita kena baca wattaba'u, wattaba'u ma tats. Huruf ta yang hamas. Baik tuan-tuan sekalian, huruf ta ni baris ba pun semuanya hamas. Apa maksud hamas? Ada hembusan wattaba'u ma tats. Itu hamas. Baik tuan-tuan sekalian, huruf ta yang berbaris ta ti tu biasanya hamas dia ni kalau pendengar dengar dia tak apa nak dengar sangat hamas kita, ataupun dia rasa, dia kata tak ada hamas, dia kata tak ada hamas pun. Ta ti tu mana je ta ti tu, kalau kita baca ta ti tu memang tuan-tuan sekalian dengar tu hamas tu, tapi kalau kita baca macam tu tak betul. Tabbat yada, tabbat. Mana boleh? Tabbat. Baik, yang kita boleh baca apabila ta itu ta mati. Ta mati memang kita boleh baca hamas bagi orang dengar. Wattaba'u ma tats. Ta yang pertama jangan bunyi macam ni. Tats. Tu dia. Ta yang pertama pun ca juga, ta yang kedua pun ca juga. Tats. Bukan macam tu. Tats. Ta yang pertama ta, ta yang kedua. Baik tuan-tuan sekalian, kesimpulannya semua baris ta semuanya ada hamas. Ta ti tu ada hamas, dan tats ta yang mati ats pun ada hamas juga. Tapi cumanya bezanya tuan-tuan sekalian, ta ti tu hamas dia kita tak dengar. Tapi apabila kita letak tangan kita kat mulut kita, kita akan rasa apa? Ta ti tu. Kita akan rasa apa? Angin ada pada tangan kita. Ta ti tu, ta ti tu, ta ti tu. Orang dengar, orang dengar dia tak perasan hamas. Letak tangan kita pada mulut, ta ti tu, rasa hembusan pada tangan kita. Adapun tuan-tuan sekalian, as ta yang mati tak payah letak tangan. Memang kita dengar sendiri pun ada hamas. Nah, tuan-tuan sekalian. Jadi apa kita terang bab ni supaya apa, nak menolak bagi orang yang baca macam ni.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Tu dia tu tasrian. Tak boleh baca macam tu. No. Jadi kena baca kuntum khairum. Nah, tati tu ats. Baik. Wattaba'u ma tats. Hamas kena ada. Wattaba'u ma tats lushaya shaya. Biasa kita baca shaya. Shaya. Poi poi bukannya t. Huruf po kalau kita baca tebal jadi huruf po. Kalau kita baca muncung mulut tuan-tuan sekalian, po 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 ti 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 dalam keadaan muncung mulut dan angin penuh pada mulut jadilah huruf po. Tapi tuan-tuan sekalian, kalau sekiranya kita baca dalam keadaan kita buka mulut kita, renyih mulut kita, ta ta ta, makhraj yang sama, lidah tempat yang sama, kita letak ta, kita buka mulut kita ta. Jadi apa? Jadi huruf ta. Siratal. Sebab apa yang bunyi macam huruf qa? Sebab apa pembaca muncung mulut pada huruf qa. Siratal ladzi. Tapi kalau kita baca dengan siratal ladzi, tempat parking yang sama, lidah duduk tempat yang sama, ta pun duduk tempat yang sama, pa pun duduk tempat yang sama, tuan-tuan sekalian. Cumanya beza dia muncul mulut pa, renyih ta. Ah, tu je. Nah, tuan-tuan sekalian. Walada walada. Sebab apa jadi macam tu? Sebabnya dia tak muncul mulut. Muncul mulut walabba. Kalau muncul mulut jadi huruf ba. Renyih jadi huruf da. Nah, tuan-tuan sekalian. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ شَيَاطِينُ عَلَى عَلَى bukan عَلَى عَلَى مُلْ مُلْ bukan مُلْكِ سُلَيْ مُلْ bukan مُلْ مُلْكِ سُلَيْ سُلَيْمَن سُلَيْمَن bukan سُلَيْمَن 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 bukannya سُلَيْمَن Sulaiman. No, tuan-tuan sekalian. Sekali lagi nak. Wattaba'u ma taslu syayatinu ala mulki Sulaiman. Okay. Ya, baik tuan-tuan sekalian. Wa ma wa ma bukan wa ma wa ma wa ma kafara kafa kafara ni ra muncul mulut ra tebal ra jangan macam wa ma kafara sul kafara bukan kafara kafara ra ra no tuan-tuan sekalian. Wa ma kafara Sulaiman Sulaiman. Di belakang tu kena bunyi spring lah tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Nun. Wa ma kafara Sulaiman. Okay. Ya, baik macam tu lah tuan-tuan sekalian. Kemudiannya walakin wala bukan wala. Wala lah jangan Melayu, wala lah jangan Arab. No. Walakin nasyaya nasyaya shin shin. Huruf shin kena baca macam mana? Huruf shin mesti kena ada shh, tafashi hembusan shh. Walakin nasyaya kalau orang tu baca macam ni, walakin nasyaya sikit saja tak boleh. A'udhu billahi minasyaitan syaitan. A'udhu billahi minasyaitan syaitan. Bukan macam tu. A'udhu billahi minasyaitan syaitan. Sebab apa baca tahap macam tu? Sebab ada tafasyi pada huruf shin. Nah, tuan-tuan sekalian, apa yang kita baca semua ada sebab pada sifat huruf, pada makhraj. No.
Jadi huruf sin kita tidak boleh baca macam ni. Sin bukan sin, sin sin. Sin baru bunyi elok, syaitan. Syai. Kita baca sin, ni huruf apa? Ni huruf sin. Ah, ha? Mengaji kat siapa? Dulu-dulu memang kita mengaji sin. Sin rain. Nah, tuan-tuan sekalian, jadi tak payah duk salah guru kita sebab apa? Memang depa dapat macam tu. Depa pun dapat macam tu. Jadi depa cerita kat kita pun dapat macam tu juga. Depa cerita kita pun macam tu juga. Sin rain. Qauf, bukan qauf, qaf. Kita baca qauf kan pada surah apa? Surah Qaf. Ya, kita baca apa tuan-tuan sekalian? Qauf wal Qur'anil Majid. Padahal Qaf wal Qur'anil Majid. Nah tuan-tuan sekalian. Jadi kalau kita baca qauf, ni huruf apa? Ni huruf qauf, bukan qauf, qaf. Qaf. Ni huruf apa? Ni huruf ghin, bukan ghin. Ghin. Nah tuan-tuan sekalian, ni huruf apa? Ni huruf shin, bukan shin. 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 Baik tuan-tuan sekalian, walakin nasyaya. Walakin nasyaya, nasyaya, bukan syaya. Syayatin kafaru. Muncul mulut ru, muncul mulut ru tu. Sekali lagi nah tuan-tuan sekalian, walakin syayatin kafaru. Okay, baik tuan-tuan sekalian, kemudiannya yu'al, yu'al, a'a'al. Jangan macam yu'al, yu'al, bukan yu'al. Yu'al, a'a'al. Yu'allimunanna. Dengung bagi cukup. Biasanya orang baca dengung tak cukup. No, tuan-tuan sekalian, yu'allimunanna sihr, sihr, sihr. Sih, si kena renyah. Lepas tu tuan-tuan sedang huruf ha pun kena renyah juga. Sih. Lepas tu tuan-tuan sedang ra yang mati tu kena muncul mulut. Sebab apa ra mati kena muncul mulut? Ra tebal. Sebab apa boleh jadi ra tebal tu? Sihr, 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 sihr. Nah tuan-tuan sekalian, jadi biasanya orang macam macam mana? Walakin yu'allimunan nasa sih, sasih, ataupun sasih, sasih. Padahal kena macam sasih. Nah tuan-tuan sekalian, ra sekali kena ada. Nah, baik. Baik, silap ni. Ni ra ni ra nipih. Sebab apa ra nipih? Ra ni ra mati. Baik, macam ni tuan-tuan sekalian. Yu'allimunan nasa sihra wa ma. Ra. Kalau kita sambung ra ini dinamakan ra tebal. Kalau kita sambung ra ini dinamakan ra ra tebal. Sebagai contohnya, wala yu'allimunan nasa sihra wa ma. Ra muncul mulut. Sebab apa? Ra tebal. Apabila kita sambung bacaan kita. Nah, tuan-tuan sekalian. Tapi kalau sekiranya kita break, berhenti pada sihr. Bila kita berhenti tuan-tuan sekalian, ra yang bagi fathah tu, ra yang bagi fathah, fathah tu kita buang. Fathah tu kita buang. Tak payah tengok fathah tu. Kalau tengok fathah tu jadi pening. Kalau tengok fathah, ra tu kena jadi ra tebal. Jadi kita buang. Sebab apa? Dia berhenti. Bila kita berhenti, dia tak bunyi sihra. Dia akan jadi sihr. Ra tu ra mati. Bila ra mati tuan-tuan sekalian, bila ra mati, asalnya ra ra hidup. Ra berbaris fathah. Tapi tuan-tuan sekalian, fathah tu kita buang, jadi ra tu ra mati. Bila ra mati, kita kata ra tebal ke ra ra tebal ke ra nipih. Dia huruf ra ni kalau kita jumpa dalam Quran, setiap kali kita jumpa dengan, di dalam Quran huruf ra sama ada tebal ataupun nipih. Tebal kan nipih, tebal kan nipih. Dia tak ada ra ni tak tebal tak nipih, antara tebal
dan nipih. Tak ada. Kalau roh ni roh tebal, tebal. Kalau roh ni roh nipih, maka nipih. Kalau roh tebal, mesti kena muncul mulut. Kalau roh nipih, mesti kena renyih. Bukan kita punya bibir kita. Baik, kita tersedian. Apabila kita berhenti, roh ini yang berbaris fathah, fathah dia buang, jadilah roh mati. Bila roh mati, kita kata, roh ni roh nipih kan roh tebal. Roh mati mana kita boleh buat hukum? Tak boleh buat hukum. Roh tebal kan roh nipih? Okey, kena tengok apa? Kena tengok huruf yang sebelum dia. Huruf yang sebelum dia ni baris apa? Tak payah kira huruf apa. Huruf yang sebelum dia ni baris apa? Huruf ha tu baris sukun. Baris sukun pun tak boleh nak buat hukum juga. Tak boleh nak buat hukum juga. Dah tuan-tuan sekalian. Baik, sebelum huruf ha yang mati tu baris apa? Huruf apa pun tak apa. Baris apa? Yang penting. Huruf sin, itu tak penting. Baris apa? Baris kasrah. Apabila baris kasrah, roh ini dinamakan roh roh nipih. Roh ini dinamakan roh roh nipih. Nah, tentang senian. Jadi sekiranya seandainya huruf sin ni berbaris dhammah, roh ini dinamakan roh tebal. Seandainya sin ini berbaris fathah, roh ini dinamakan roh tebal. Tapi tuan-tuan sekalian, disebabkan sin ini berbaris kasrah, maka roh ini dinamakan roh yang nipih. Bacaan dia macam mana? Yu'allimunan nasa sihr. Sihr. Akhir sekali kita kena renyih roh ini roh nipih. Sebab apa kena renyih? Nak menunjukkan roh ini roh nipih. Kalau muncung maka roh tebal. Nah, tuan-tuan sekalian. Baik, masalah roh nipih roh tebal ni kalau kita pi baca asal nipih pi baca tebal, asal tebal pi baca nipih, dia jadi kesalahan kecil, bukannya boleh bawa dosa. Nah, tuan-tuan sekalian, jangan bimbang. Dia bukannya kesalahan besar, dia adalah kesalahan kecil sahaja. Tapi kena mengaji ya, nak bagi apa? Nak bagi kita punya bacaan kita bagi elok. Nah, sempurna bacaan kita. Baik, cumanya nak berhenti pula. Dah tak ada roh ini roh nipih. Nak berhenti pula dah. Sih. Kalau berhenti macam tu roh tak ada. Roh tak ada. Jadi nak bagi bunyi huruf ha pun kena bunyi juga. Huruf ra pun kena bunyi juga. Sihr. Sih habis bunyi. Lepas tu bunyi r pula. Sebab apa? Nak bunyi ra. Nah, tuan-tuan sekalian. Ada orang kata, mereka kata sin ha ra kena bunyi satu dalam satu masa tu kena bunyi tiga-tiga huruf. Mana boleh? Dia ada peraturan dia. Mula bunyi sin dulu, lepas tu tuan-tuan sekalian bunyi ha pula, lepas bunyi ha kena bunyi ra pula. Nah. Okey, baik. Yu'allimunan nas sihr. Kan? Rek tak bunyi pun. Rek tak bunyi pun. Rek tak bunyi, roh tak ada. Nah, tuan-tuan sekalian, yang bunyi sahaja yang ada huruf ha sahaja yang ada, rek tak ada. Tu duduk dalam duk kata. Dalam duk kata tak bunyi. Kalau tak kata lagi tak bunyi. Biasa tuan-tuan sekalian. Bacaan Quran memang macam tu. Nah, tuan-tuan sekalian, tapi kita berterusan mengaji insya-Allah. Yu'allimunan nasa sihr. Kan? Bunyi-bunyi. Baru bunyi ya. Tadi tak bunyi. Tadi bunyi sih r. Kita nak cari r di mana? Rupanya r tak bunyi, maka r tak ada, ra tak ada. No, tuan-tuan sekalian. Apabila r tak bunyi, maka dia termasuk dalam kesalahan besar. No, berhati-hati pada berhenti pada tiga huruf. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kesalahan besar, boleh bawa dosa. Alif ra sahaja yang ada. Ba tak ada. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Kena ada di belakang barulah ada huruf buat. Nah, tuan-tuan sekalian, kemudiannya وَمَا وَمَا bukan وَمَا وَمَا bukan وَمَا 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 زِ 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 زَ زَ. Jangan macam وَمَا zila zila alai. Bacaan ini tidak fasih bagi huruf zai. Huruf zai mesti kena baca wa ma unzila zi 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 za. Nah, tuan-tuan sekalian,
zila alal alal, bukannya alal alal. Nah, alal bukannya alal. Alal malakai bukannya malakai, ini bi babil, bukan macam tu. Alal malakai ini bi babil, babil bukan babil. Nah, tanda saya sekali lagi. Nah, wa ma baik bibabil, okay, baik. Kemudiannya tentang selain bibabilah, bibabibab bukan biba, bibabilah ha katanya, no, bibabilah ruta wa ma ru ru macam belum ru. Akhir sekali kita kena buka mulut kita huruf ta, ruut, kena buka balik sebabnya, sebab apa huruf ta pula dah, no, tetaskan, jangan macam ni ruut, itu adalah huruf ta, ta bukan ta, ta kerja. Nah, tetaskan sekali lagi bibabilah ruut wa ma ya ruut, buka mulut kita balik sebab apa huruf ta. Kemudiannya tataslan wa ma bukan wa ma, wa ma wa ma bukan wa ma, wa ma yu'al yu'allima yu'al a, jangan macam yu'al yu'allima, no, tataslan wa ma yu'allimani min ahadin ahadin aha, bukannya aha aha, wa ma yu'allimani min ahadin hatta hatta yaqula yaqula yaqula, baik, yaqula apabila kita berhenti jadi mad asli, yaqula panjang dua harakat mad asli, tapi kalau kita sambung la in, kalau kita sambung tentang senian dia tak jadi mak asli, dia jadi mak apa, mak mak jaiz, mak jaiz mak munfasil, mak munfasil asli. Baik, kalau sekiranya kita kata yaqula mak asli apa, mak asli arif, mak asli baru mai, baru mai time bila, time berhenti dia mai, time tak berhenti dia tak nak mai, macam tu, time berhenti baru dia mai. Nah, tu orang kata arif, nah, tentang senian baru mai. Yang tadi itu sihr tu orang panggil ra ra tarqi ra nipih yang arif yang baru mai kalau kita berhenti, tapi tuan-tuan sekalian apabila ra ini sihr apabila kita sambung maka ra itu dinamakan ra tafkhim. Baik, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula, okay. Baik, betul dah, tapi cumanya ada beberapa orang yang macam ni min ahadin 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 bukan ahadin ahadin din, kalau ahadin lahjah Melayu, din lahjah Melayu, lahjah Arab ahadin ahadin. Nah, tuan-tuan sekalian sekali lagi, nah, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula, ya macam tu. Lajar Arab ni dia kena pelek ya tuan-tuan sekalian. Ba ta sa ja bukan jo, o bo to so jo ho
khoda. Kalau ajak anak kita, cucu kita macam tu, kira lingkuk lah. Nah, kira tu yang sebab dia pergi ke besar tu sekat, dia baca dengan lajah, lajah Melayu. Tak betul. Nah, kita kena ajak macam mana? Eh, ba, ta, sa. Tu, ikhra' tu. Abata jahada. Oh, tu kena baca macam tu. Pergi pula hantar pada guru Quran yang mana yang ahada tu dia. Anak kita boleh kenal huruf sahaja, tapi lahjah, lahjah jadi apa? Jadi pengukuhan benda yang tak betul. Pengukuhan benda yang tak betul memang payah nak ubah. Sebab apa kita tuan-tuan sedian, awak payah sangat nak bagi lahjah Arab. Pengukuhan dah acuan macam tu, lepas tu pergi kukuh pula, pergi kukuh, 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 intensif benda tak betul. Jadi payah tuan-tuan sedian. Jadi payah kita nak ubah. Okay, baik nak. Innama nama, bukannya nama nama, no. Innama nah, bukan noh. Kita baca innama noh, bukan noh. Kalau baca noh, oh simple. Nama nah. Bismillahirrahmanirrahim. Baru ha betul. Jadi kalau kita baca macam ni, Bismillahirrahmanirrahim, ha simpoi. Ha simpoi kira dosa tak tersedia. Sebab apa? Dia dah telah tukar huruf, tukar makna apa semua. Habis masalah. Nah. Subhan rabbiyal a'la wa bihamdi, subhan rabbiyal a'la wa bihamdi, itu tak betul juga. Habis tu nak baca macam mana? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tak betul. Kena baca macam mana? Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tak betul juga. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sebab apa? Ruha. Nah, kita senang. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Kan ya macam tu nah. Kemudiannya fayata'allamu fayata bukan fayata, fayata bukan fayata. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bih. Okay. Betul dah. Tapi cumanya far tu dia ferriqu. Ferriqu bukannya far. Ferriqu. Kalau far nak jadi macam dulu balik ya. Ferriqu. Fa ferriqu. Baik, roni pih ke apa tuan-tuan sedar? Roni pih. Ferriqu. Ganyih tu pih. Ferriqu bukannya farriqu. Bukan farriqu. Ferriqu. Nah, sekali lagi nak. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bih. Okay. Ya, macam tu. Kemudiannya bay bukannya bay. Bay bukan bay. Bainal nal bukannya nal. Nal nal bainal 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 bukan bainal. Bainal. Bainal mar bukannya mar. Mar ra tabai. Ra ini dinamakan ra tabai. Mar bukan mar. Mar. Kalau mar ra ra ni pe. Kalau mar ra tabai. Nah, tuan-tuan sekalian. Mar'i wa zaw bukannya zaw. Zawjih. Jih. Di belakang tu, nah. Sekali lagi. Baik. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih. Okay.
bukannya mar, bukan mar, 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 ma, ma, mar, mar, bukan mar, mar. Baik tuan-tuan sekalian, wa ma hum bi dha, wa ma, wa ma, bukan wa ma, wa ma, wa ma hum, hum, bukannya hum, hum. Lepas tu tuan-tuan sekalian, bi dha nam harakat ma lazim kalimi musaqqal. Musaqqal ada syadah, mukhaffaf tak ada syadah. Nah, tuan-tuan sekalian, baik, macam mana kan kita boleh nak kata mak lazim ni? Tanda panjang, parang panjang di atas tu. Kalau sekiranya ada tanda panjang macam ni tuan-tuan sekalian, sama ada mak lazim, mak wajib ataupun mak jaiz, bukan mak asli. Nah, tuan-tuan sekalian, tapi biasanya mak jaiz dengan mak wajib, mak jaiz dengan mak wajib. Mak wajib dengan mak jaiz ni apabila tanda panjang tu bertemu dengan alif ataupun waw ataupun ya, hamzah ataupun waw ataupun ya, hamzah dengan alif tu sama. Nah, tuan-tuan sekalian, tapi cerita dia di sini, tanda panjang ni, tanda panjang tu bertemu selain daripada tiga huruf tersebut, selain daripada tiga huruf tersebut. Tak percaya tuan-tuan tengok, wah, dhalin, tanda panjang bertemu dengan lam. Tanda panjang di sini pula, tanda panjang bertemu dengan ra. Jadi tuan-tuan sekalian, dia tak bertemu dengan alif waw ya. Kalau bertemu dengan alif waw ya, dia akan duduk di dalam bab mak wajib ataupun mak jaiz. Nak tahu mak wajib, mak jaiz ni, dia cerita lain pula. Baik tuan-tuan sekalian, cerita dia, tanda panjang ni bertemu dengan lain daripada alif pun tak bertemu, waw pun tak bertemu, ya pun tak bertemu. Dia bertemu lain daripada alif waw ya, dia bertemu dengan huruf ra. Kalau wala dhalin bertemu dengan huruf lam, maka tuan-tuan sekalian dinamakan mak mak lazim. Baca 6 harakat. Baik, penggerakan jari kita ni berdasarkan bacaan kita. Kalau bacaan kita laju, maka gerak jari pun laju. Kalau sekiranya bacaan kita lambat macam tadi tuan-tuan sekalian, penggerakan jari kita memang lambat. Dia ikut bacaan kita. Ni tuan-tuan sekalian, kita baca lambat, kita kira macam ni. Mana boleh? Dia tak adil pada tempat-tempat lain. Tempat lain baca lambat, tengok-tengok tuan-tuan sekalian, pada panjang kita gerak punya laju. Jadi panjang itu tak matching dengan yang lain. Nah, tuan-tuan sekalian. Okey, baik. Wa ma hum bi dha. Nak masuk tu dhari, bukannya boleh masuk macam ni, dhari. Kalau masuk macam tu, dhari, la syadah tak ada atas ra. Dhalin walau dhalin, la lam tak ada syadah. Dhalin, lam tidak ada syadah. Suratul Fatihah di sini tuan-tuan sedian, nak masuk dia dhari, tak boleh baca macam tu. Kalau baca macam tu, kesalahan besar. Ra tidak ada syadah, dia kena baca macam mana, dhari, macam tu, dhari. Nah, tuan-tuan sedian, tu kaedah dia. Wa ma hum bidharrina bihi min ahad. Okay, 1, 2, 3. Sebab apa? Penamat tak sama. Dha tu beberapa orang saja yang baca dengan 4 harakat atau 5 harakat, yang lain semua baca dengan 6 harakat. Nah, tuan-tuan sedang, okay, tak apa. Min ahadin illa, okay, baik. Min ahadin, min ahadin illa bi'idh, bi'idh, jangan baca bi'idhanil, bi'idhanil. Ni orang kata break tak makan, dia kena baca bi'idhnil, bi'idh, bi'idhnillah. Wairil maghbu, break tak makan, break makan macam mana, wairil maghbu, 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 maghbu. Kalau break tak makan, maghbu,
Nah, tuan-tuan senian naik tau bukit, naik monti. Monti-monti nak naik semula tuan-tuan senian. Dia terkonor balik, baru nak naik. Jadi dia jadi macam mana? Wairil maghdu bi'idhanillah, bi'idhanillah. Break tak makan. Nah, dia kena baca macam mana? Illa bi'idhanillah, bi'idhanillah. Min ahadin illa bi'idhnillah. Makan. Ya, baik. Wa yata'alla'a wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la baik. Walaqad alimu lamanis, lamanis bukan lamanis, lamanis, lamanis tararara tabayana lamanis tararahu ma lahu fil a, fil a bukan fil a, fil a khirati min khalaqa. Nah, tuan-tuan sedang لمن استراه ما له في الآخرة من خلاق. لمن استراه ما له في الآخرة من خلاق. Kemudian yang terakhir. Walabi sama, sama bukan sama. Walabi sama syaruh, syaruh, syaruh bukannya syarau. Syaruh, syaruh bukan syarau. Walabi sama syaruh bihi anfusahum. Okay. Kemudiannya lau bukan lau, lau bukan lau, lau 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 kanu ya'lamun. Bukan lau, lau lau. Kemudiannya tentang sedang walau annahum, walau annahum amanu wattaqaw lamathubah. Bukan wattaqaw, wattaqaw. Wattaqaw lamathubatun min 'indillahi khair. Baik, tuan-tuan sedang maklin. Khair ni maklin. Maklin ni tuan-tuan sedang. Maklin ni ra ni mesti kena nipih. Maklin ra mesti kena kena nipih. Maklin je mesti ra kena nipih. Kaedah yang tadi tu tak boleh pakai dah. Kaedah yang tadi, kalau ikut kaedah tadi tuan-tuan sedang, ra ini ra mati, ya mati, kha tu kha yang berbaris fathah, maka ra itu dinamakan ra yang tebal. Tapi tak boleh guna dah. Maklin mestilah kena maklin mestilah kena apa tuan-tuan sedang, ra ini ra nipih. Khair, khair ini saja, maklin saja, luar kaedah. Baik. Lamathubatun min 'indillahi khair. Okay. Ya, kemudiannya tetaslah law bukan law. Law bukan law. Law kanu ya'lamun. Okay. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu. La taqulu ra'ina. Okay.
Zor lidah keluar. Zor, zor jangan macam zor. Zor lidah mesti kena keluar. Zor, zor huruf tha za za sama makhraj dia. Wa qulu dhurna wasma'u. Ha ka. Kemudiannya wanil bukan walil wanil ka wanil kafirina azabun alim bukan walil lah bukan walil walil lahjah Melayu walil lahjah Arab azabun lahjah Melayu bun lahjah Arab sekali lagi wanil kafirina azabun alim wanil kafirina azabun alim ok baik ma bukan ma ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitab baik tuan-tuan sekalian walal walal bukan walal walal musyrikin ay unzala alaikum baik baik alai alai bukannya alai alaikum kemudiannya min khuy bukan min khuy min khairim rim bukannya rim min khairim mir rabbikum maka bukan min min khairim min khairim mir rabbikum ya kemudiannya tuan-tuan sekalian wallah wallah bukan wallah bukan wallah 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 wallahu yakh yakh bukan yakh bukan yakh yakh kho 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 tu baik bukan yakh yakh wallahu yakh ya ya ganye kho tu baik kho macam mulut ya ganye kho macam mulut sebab apa kena kho macam mulut permulaan huruf kho قوم جملت والله يختص برحمته من يشاء ما واجب apabila kita berhenti boleh baca 6 pun boleh juga 5 pun boleh 6 pun boleh 5 pun boleh nah tuan-tuan sekalian والله يختص برحمته من يشاء okay, baik. Wallah, wallah, wallah bunyi mom macam mulut. Wallah bukannya wallah. Kalau baca wallah, wah, bukan wah, wah. Jangan duk terpengaruh dengan Allah tu. Allah tu tebal. Nah, tuan-tuan sekalian, sebab apa jadi wallah? Wah tu sebab apa baca wah terpengaruh. Terpengaruh nah tuan-tuan sekalian. Wallah bukan macam tu. Wallah. Wallahu dzul faw faw jangan baca fa kalau baca fa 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 bukan fa sebab apa kita tebal pada huruf fa terpengaruh dengan huruf ba yang tebal ha dia terpengaruh nah tuan-tuan sekalian wallahu dzul faw lil lil bukan lil lil azim azim wa lidah keluar wa wa bukannya azim azim wa wa lidah لذلك نحن والله ذو الفضل العظيم هكا والله ذو الفضل العظيم دلالة كتابة دلالة كتابة والله ذو الفضل
bukan macam tu. Wallah, payah sikit nak sebut. Wallahu dzul fadl, fadl sekali lagi nah. Wallahu dzul fadlil 'adzim. Ya, baru betul ya nah, tuan-tuan sekalian. Lil 'adzim, mudahnya tuan-tuan sekalian. Ha. Sadaqah, sadaqah, sadaqah. Sebab apa baca sadaqah? Sadaqah, so muncul mulut, da renyih, qa muncul mulut. Da tu renyih sesuatu dia. Nah, tuan-tuan sekalian, akhir sekali kita pun da pun muncul mulut sekali. Sebab apa berkawan, kiri kanan semuanya tebal. Jadi da pun jadi tebal juga. Jadi sebenarnya da tu kena renyih. Sadaqah, sadaqallahul azim. Dha lidah keluar. Dha, dha. Jangan baca azim, azim, dha. Sadaqallahul azim. Ya, alhamdulillah, insyaAllah. No, tuan-tuan sekalian. Jadi insyaAllah moga-moga apa yang kita belajar pada pagi ini bermanfaat bagi saya dan tuan-tuan dan puan, dan sama-sama kita praktik dalam bacaan Al-Quran harian kita insyaAllah. Jadi aku lakukan ini hadza wa astaghfirullahalazim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina, 'allimna 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-layli al-layli wa atrafan nahar, waj'alhu lana hujjatan ya sallallahu alaihi wa sallam Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan sekalian, siapa yang nak sumbang untuk rohiyah dan sirih boleh masuk duit dalam tabung di belakang insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala.